takut tak? Adik takut ke? Dengan kepala lempar adik kat dalam ni. Korang takut? Nak main atas tu takut? Takut. Tak takut? Betul tak takut? Tak, okey. Atas ni takut? Takut kenapa? Adik say hi. Hi. Abang say hi. Api tengah laut. Papa. Oh, ya. Papa, you tak ada hidup lah. Api tengah laut tu, cari jenahok.